نتكلم عن هو الإعراق والبناء. ينقلنا مثلا يقول تعليق الإعراق لأن أقول البناء. الإعراق، الإعراق من كل تغيير الكلمة في العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا أبرزَ dia عراق merupakan perubahan di Kerana berbezanya amil-amil yang masuk terhadap kalimah-kalimah tersebut Sama ada perubahan tersebut Langsung ni baik bertarik Sama ada perubahan tersebut berlaku secara jelas Ataupun hanya berlaku secara takdir sehari Perubahan di akhir kalimah kerana berbezanya amil yang masuk terhadap kalimah tersebut Dan perubahan tu Langsung ni baik bertarik Perubahan tu berlaku secara jelas Ataupun secara tidak jelas kemampuan atau ketidakan Contoh apa? Kita ambil contoh Hamsi Contoh kalimah Zaidun <coughs> Kalau kita Tama <coughs> sekali kita mustahil, jadikan dia, dia hanya fa'in maldi Dia akan marfo kita mulai belum Zaidun tu fa'in dan fa'in <coughs> Dia akan jadi Nonsuk ini contoh yang masyur lah tu Perubahan yang berlaku pada akhir kalimah Secara lafzi Ini yang masukkan perubahan Disebabkan berbeza yang ambil yang masuk Yang ni Qoma Yang ni Ra'ai tu ada fa'in dan fa'in Ni ada huruf jam. Oleh sebab berbeza yang ambil tadi Berlaku perubahan dan perubahan tadi berlaku secara jelas Apa dia contoh yang tak jelas Kita sebut Al-Fatah Sama cuba buat yang sama Al-Fatah Al-Fatah Al-Zahir Tidak berlaku sebarang perubahan pada akhir kalimah Walaupun berbezanya Amin-amin yang masuk Tapi kalau kita harap Berlaku di sini Dhammah muqaddar Fathah muqaddar Dan Kasrah muqaddar Itu yang masukkan dengan Arab Tapi Arab tak semestinya Tak semestinya perubahan itu jelas Kadang-kadang berlaku -kadang juga perubahan tadi Secara takdiri Apa dia yang sebaiknya? Al-Bina Apa dia Al-Bina? Luzumu Akhirin Kalimati Halatan wahidah Kekalnya diakhirkan dalam satu keadaan sahaja Walau apa-apa amin datang sebelumnya sekalipun Dia tetap Contoh kita kata anak Bermin Anak Tetap ke awal ke Bagi jadi apa-apa sekalipun Duduk kat situ lah dia Anak takkan berubah Apa-apa contoh kita kata Al-Lazi Tapi dia buat Bin lazi pun macam tu lah dia Kalau kita jadikan muktadak al-lazi pun macam tu lah dia Kalau kita ra'a itu lazi Orma Macam tu lah juga dia Satu keadaan Tak ada Bukan muqadarah pun tak Perubahan zuhir pun tak ada Perubahan muqadarah pun tak Tapi sebaliknya dia Mabni Al-lazina al-lazi Sama lah Mabni ala sukun Mabni ala sukun Mabni ala sukun okay, Itu Al-Araq wal Mina Apa yang perlu kita sedangkan okay, Dalam kita nak Arabkan satu-satu jumlah uh, Tak kira kalimat tu Mu'raq ataupun Bin Mabni Dia kadang-kadang dia ambil wazifah Okey, Dalam Arab, apa yang kita nak Okay, dalam kita nak erap erap uh, nak satu satu jumlah kita kena tahu uh, dua benda yang penting. Yang pertama kena bezakan di antara wazifah dan hakikat. Okay, apa dia wazifah dan hakikat? Kalau kita nak erap satu jumlah contoh kita kata hmm <coughs> Zaidun Qaimun okay, Kebanyakan tadi dia tertukar untuk uh, Tak faham apa yang dimasukkan dengan Arab okay, Zaidun Dia hakikatnya Kalimah Zaidun ni Kalau hakikat dia isi mufrad Zaid Zaid ni Isi mufrad tapi bukan ini yang kita nak dalam Arab Kita tak sebut isim ufrat Yang kita nak dalam jumlah Apakah tugas kalimah tersebut di dalam jumlah Tugas ni apa? Tugas tadi mawdu'at ilmu nahu Apa dia mawdu'at ilmu nahu? Marfu'at Masubat Marfu'at ni kan? Eh? Majlumat Maksudnya Dalam jumlah ni Apa peranan dia Dia jadi mutadab Ok Maksudnya kita nak Apa yang kita nak sebut dalam yang orang adalah Wazifah bukan ni hakikat Kenapa anda sebut ni? Ada beza Kalau kalimah tu mu'raq dan kalimah tu mabni Kalau kita jumpa kalimah tu mu'raq Mabni ni contoh kita dah bagi tahu semalam. asal pada fi'il mabni, asal pada isim mu'rab, tapi ada isim yang mabni. Okay, cuma kita nak bezakan ketika i'rab. Kalau isim tu kita tahu kan isim tu secara jelasnya berubah-ubah. Contoh Zaidun ni, kadang-kadang Zaidan, kadang-kadang Zaidin. Jadi kalau kita kata bila kalimah mu'rab, kita terus sebut wazifah dia. Mubtada tak perlu sebut lagi isim mufrad. Mubtada hukum apa? Terus mafhum. Lepas tu cari Dia kalimah Tapi ibu kan dia tu isi mufrak Isi mufrak ni mafuk dengan apa? Mafuk dengan tombah Wa'alamatu rafi'i al-tombah Sampai lah habis Tapi kalau kalimah tu uh, Contoh Sebab Contoh kata Ana Qa'im Sekarang ni Ana Kalimah Mabni Dia tak, ber tak berubah-ubah kita tahu memang ana ni memang kekal ni, dengan tu Kalau kalimah mabni ni Terlebih dahulu kita akan sebut hakikat dia Sebelum kita sebut wazifah Ketika ni baru kita berajak kita sebut apa dia Ana Bamir Mufasir Mabni Fi Mahalir Rafi Muktadak Beza yang rok di antara benda yang mu'rok dan mabni Bukan maksudnya benda mabni ni tak ada Cuma kata ada perbezaan Benda mabni, kalau dia isim Dia mengandungi maksud dalam jumlah Bila kalimah mengandungi maksud Dia mesti ada tugas dalam jumlah Jadi Oleh kerana tak berlaku perubahan Kita kena nyatakan hukum hakikat dia Al-lazi isim mausul Mabni fi mahadir rafi Kalau fi mahadir nasbi Kalau benda tu mu'orak Kita akan terus sebut apa Tugas dia di dalam jumlah Zaidul jelas kita nampak Bommah ada Muftadak marfuk Alam atraf ini Bommah Tapi kalau kalimah tu mabni Kita kena sebut dulu Apakah hakikat Kalimah tersebut Itu perbezaan Kita nak Mi'arab Kalimah mu'arabah Dan kalimah Mabniyah okay, Tapi kalau macam huruf Kuluha niah Dan huruf tak ada peranan Dalam jumlah Kita terus sebut Huruf jar Amin jazam Amin nasab Dia tak ada kita nak ada tak ada wazifah khusus yang akan berlaku Iraq ya, macam ni cuma uh, di, di dalam isim ataupun fa'al sahaja Itu uh, point lah Untuk cara kita Iraq ya, Membezakan ni antara kalimah Mu'raq dan kalimah Mabni Perbahasan Mabni tak panjang Sebab tak berlaku perubahan Kita cuma akan bincang apa dia wazifah Contoh wazifah ada dalam jumlah tu dia pakai kalimah mahalir rafi kalau wazifah di dalam jumlah tu dia orang lebih Kita akan sebut Fi mahalim nasbi Yang akan jadi panjang cuma dalam bab Al-Arab Sebab Al-Arab ni ada banyak pecahan <tuh> okay, Contoh dalam jurumiah Langsung tak sebut bab Al-Bina Terus babul al-a'raf al-a'raf wa tadhiru al-kalim sampai habis bab, -bab ni tak dibincang sebab tak ada alamat Dia terus Mabni ala sukur Mabni ala fathih Mabni ala dhamir Dan mabni ala al-kasib Kita masuk you know? Bab yang nak Bab al-i'raq Al-i'raq Yang pertama Aksam Bahagian-bahagian Arab Ada empat yang pertama ar ni, An-Nasbu al Al-Khabdu Dan al hmm. Ini Aqsa Mula'arab Dan setiap isim daripada isim-isim isim ni Ada alamat-alamat tersendiri Rafuq ada alamat dia Nasob ada alamat dia Khufat ada alamat dia Jazam ada alamat dia Setiap satu ada alamat asliyah Dan ada alamat fara'iyah bagi setiap satu ini alamat asliah alamat asliah bagi rafu' rafu' ni bukan norma rafu' bukan norma ar-rafu' tu masih bukan norma cuma alamat asliah bagi ar-rafu' adalah al dorma Apa dia alamat asliah bagi nasab? Nasab bukan baris atas Baris atas Fathah Dan Fathah itu merupakan alamat asliah Bagi nasab Khafat Macam tu juga Alamat asliah bagi dia Kasrah Dan alamat asliah bagi jazam Sukun Okay Mana-mana Mawadhi wa ni'arab Kita tak bincang ni mawadhi wa ni'arab Mawadhi wa ni'arab ni ada 10-11 Isi mufrad, musanna, Jama'at taksir, Jama'at mana sarif Mana-mana mawadhi wa ni'arab yang dia i'rab dengan alamat-alamat asliyah bila rafa' dengan dhamma, nasab dengan fathah, khaf dengan kasrah dan jazal dengan sukun kita akan panggil ketika tu al-i'rabul asli al-i'rab ni ada banyak jenis yang pertama dia bagi al-i'rab asli maksudnya kalimah-kalimah yang i'rab dengan alamat-alamat aslian dia rafak dengan Allah Dia nasab dengan fathah Dia rafak dengan kasar Dan dia jazam dengan syukur Itu bagi Kalimah-kalimah uh, yang erok dengan Alamat-alamat asliah Apa dia yang uh, Bab yang erok dengan alamat asliah Cuma dua Yang pertama Al-ismu Al-ismu al-mufrat Al-munsarif Al-Munsalif Al-Ismul Mufrad Al-Munsalif Belum lagi eh? Yang orang asli ni pecah kepada dua Sama ada Arab asli tu Zahir Kadang-kadang Arab asli tu Mukaddar okay. Arab asli yang Zahir ni Yang pertama Alismu Al-Mufrad Al-Munsarif Al-Sahih Al-Akhir Bila kita nak Arab Satu kalimah tu Dia rafak dengan Allah Dia nasak dengan Fatah Dia khafak dengan Kasra Dan Arab tersebut jelas-jelas berlaku Zahir Ketika isim tersebut Isim Mufrad Dan isim tu menerima Tanwin Sebab apa kita sebut menerima Tanwin sebab ismul ladilah yang sarif Ketika khafat dia tak khafat dengan kasrah Jadi tak termasuk Dia khafat dengan fathah Jadi yang hanya mengerok dengan ke Semuanya dia ambil alam asli dia kalau isim tu mufrat Dan isim mufrat tadi boleh menerima tanwi Dan tidak diakhiri dengan huruf ilah Sebab kalau ada huruf ilah Contoh ya ataupun alif Ketika tu dia erok bukan dar Dia tak erok dengan erok zahir Maksudnya satu-satu kalimah akan di-arab dia dengan Arab asli Maksudnya dengan dommah Nasab dengan fathah Rofak dengan kasrah dan dommah, fathah dan kasrah tu jelas-jelas berlaku Jika isim tersebut isim mufrad Dan isim mufrad tersebut menerima tanwin Dan akhirnya bukan alif, waw Seperti, apa -apa. Isin. dan ya Seperti Zaidun, Syaihul, Madrasatun Apa-apa isim Dan isim tu boleh kita bubuh tanwin Dan akhirnya bukan huruf illah Itu yang pertama yang kedua جمع تفسير المنصري الصحيح الاخر ما عدا مفاعيله وما فاعيله اياتكم انا بس زوجت تقول المنصري Kita dah sebut jamak taksir al-munsari Yang kedua Kalimah yang kita kena erokkan dia Bila kita tengok kalimah tu eh, Kalimah ni jamak Jama taksir Jamak taksir Boleh terima tanwin Dan akhir dia bukan Waw dan ya Alif waw dan ya Ketika tu Dia akan erok dengan alamat-alamat asliah tadi Rafa dengan dhamma Nasab dengan Fathah Tafat dengan kasar Hanya dua tu dia Kalimah yang akan kita erok menggunakan alamat-alamat asliah dan alamat tersebut jelas-jelas berlaku Dhammah zahira, zahirah Fathah zahirah Kasrah zahirah Contoh tadilah nak bagi Qawma zaidun Ra'aitu zaidan Maratu bi zaidin Kalau jemak taksir tu kan Qawmar rijalu Ra'aitu rijalan Maratu bi rijal Bi rijalin rijalan Apa lah Apa lah muqaddar Muqaddar ni dia juga erok dengan alamat-alamat asliah Tetapi alamat tadi tak jelas Contohnya satu apa? Nomor satu isim <coughs> maksur, isim mangkus, dan fiil eh? maktar. Almutaweh, jika Jikalau tiga terima, kemungkinan isim maksur ni, isim maksur dan isim mangkus tu. Isim mufrad lah Dia isim mufrad Tapi sebab tu bila guna as-sahih akhir Isim mufrad as-sahih akhir Supaya nak keluarkan isim maksud dan isim mahfuz Apa dia isim maksud? Isim maksud isim yang diakhiri dengan alif Yang kita tulis dalam bentuk ia Al-Fatah, Al-Mustashfa Isim yang diakhiri dengan alif yang mana sebelum alif tersebut bagi atas Memang bagi lah tak perlu, tak perlu kita sebut Maksudnya isim yang diakhiri dengan alif Tiba-tiba kita panggil isim maksud oleh kerana dia diakhiri dengan alif Alif ni bukan hamzah Alif ni huruf yang tidak menerima baris Huruf yang tidak menerima baris Macam mana kita nak bariskan dengan rumah Macam mana kita nak bariskan dengan fathah Dan macam mana kita nak bariskan dengan kasrah Jadi Arab dia walaupun Arab asli Tetapi Arab tadi mukaddar Contohnya seperti tadi lah Kalau kita kata Qawmal fathah fathah fa'ilun Marfu' wa'ala maturuhihi Al-tommah <coughs> al-mukadara Ra'aytul fathah maf'ulun bih Mansur alamat Nasbi Al-Fatah Al-Muqaddar Mana-mana kalimah yang diakhiri dengan alif Dia juga mengambil Iyarab alamat asliah Tapi alamat asliah kita kena tambah berapa ke tu Dhammah Muqaddar Fatah Muqaddar Kasrah Muqaddar Itu kalau isim maksud Yang kedua isim mampus Apa dia isim mampus? Isim yang diakhiri dengan ya dia. Isim yang diakhiri dengan ya dia Dan sebelum ya tu berbaris di bawah Itu ha, kena tambah Bukan semata-mata akhir dengan dan sebelum baris sebelum ya tadi berbaris di bawah. Contoh al-qadi. Juga akan mengambil i'rab alamat asliyah tetapi tidak zahir. Ketika rafa' dan khafat sahaja, ketika nasab dia zahir. Contoh qadi ketika kita sebut qamal qadi. Marfung wa alamat rafi'i ad-dhamma al al-muqaddarah. Tapi kalau kita masukkan ra'aitu Ra'aitul qadiya Dia akan zahirah sebab tak set, tak, tak berat Alif Isim yang diakhiri dengan alif Alif ni tak boleh menerima baris Jadi mana-mana keadaan pun dia akan mukadar Ya Boleh menerima baris tetapi berat Baris apa yang berat? Baris yang berat cuma domah dan khafat Baris atas untuk huruf ya tak berat Jadi ketika dia baru berbaris di atas Dia zahir bukan mukadar tapi kita setelah tak buat mukadar sebab di dua keadaan dia muqaddam satu sahaja dia murid ya ni fi'il mudhari' atau fi'il mudhari' yang, yang, yang diardi dengan huruf alif waw ataupun al ya ah ketika dia rafa maksudnya apa maksudnya ta mudhari' hadir sebab dia akan jadi muqaddam fi'il mudhari' yakhsha contoh yakhsha kita kata yakhsha dulu awal jumlah fi'il mudhari' marfu' wa alamat rafi'i ad-dhamma al-muqaddara. Kalau ketika dia nasab pun lan yakhsha lan yakhsha mansub alamat nasbihi al-fathah al-muqaddara. Ketika jazam dia, dia buang huruf. Kita tak i'rab alamat asliyah. Dia alamat asliyah ketika rafa' dan nasab. Kita tak apa, itu sekadar nak gambaran saja. Nanti kita akan masuk detail bila kita masuk kita. Cuma nak bagi gambaran. Maksudnya Aksamul Arab ada empat Dan setiap empat tu ada alamat asliah Alamat yang baki semuanya kita panggil alamat fariyah Apa dia alamat fariyah? Rafaq ada tiga Alamat fariyah dia Lepas uh, alamat asli bagi rafaq Wow uh, Alamat fariyah yang pertama Wow huruf waw Alamat yang kedua Alif Dan alamat ketiga nun Empat sahaja Benda ni mudah-mudah sekali Anda masuk Masa apa nak Semata-mata hafal Tapi tak faham lagi Tapi ingat Rafa ada Empat alamat Nasok Lima alamat Kofat Tiga alamat Jazam Dua Kalau tak nampak pun Hafal dulu Maksudnya Alamat asliah yang atas ni lah Yang bawah tu alamat fariyah Rafak ada tiga alamat fariyah Waw, Alif dan Nun Nasab ada empat Senang je nak ingat kalau Nasab Tadi alamat asliah dia Fathah Fathah ni biasa sebelum tu Lepas dia orang apa? Ruf Alif Lepas tu ada juga alamat fariyah Bagi Nasab baris bawah Pelik sikit Langsot, Tapi alamat dia Kasroh Kasroh biasanya huruf lepas kasroh apa? Ha? Ya Dan Akhir okay, tadi Asunun Maksudnya baris atas Alif Baris bawah Ya Azafnun Senang ingat Baris atas Alif Baris bawah Ya Tambah Azafnun Kofat ada dua alamat Fariyah Baris bawah Baris bawah Lepas baris bawah Biasanya apa? Ya Lepas tu dia ada alamat Sebalik dengan Sebalik daripada alamat Nasok Nasok ada alamat Tasrah Macam tu Kofat ada alamat Fathah Jazam Ada satu panggil Hazam Tapi Hazam ni Pecah pada dua Ada Hazfunun تحت هذا عطف العين Dua, tiga, empat, lima Jazam dua, rafak uh, Rafak tiga Rafak empat, nasab lima Dua, tiga, empat, lima Setiap satu ada alamat asliah dan baki tu Semuanya alamat fariah okay, Tadi kita sebut mana-mana isim Ataupun fi'il yang mengambil alamat alamat asli kita akan panggil al-i'raq tu Al-i'raqul asli Sebaliknya Kalau kita tengok kalimat-kalimat yang lain Dia tak i'raq, dia tak rafak dengan doma Dia tak nasab dengan fathab, dia tak rafak dengan kasrah Tapi contohnya dia rafak dengan waw Nasab dengan ia Rafak dengan ia Semua yang ada kat bawah ni ketika tu kita panggil Al-i'raqul far'i Selain pada yang kita sebut tadi lah Selain pada isi mufraq musarif Jamak taksir musarif Isi maksum, isi mangkus dan Fi'il mudoreh mu'tad Ini boleh kita tambah sahih Fi'il mudoreh sahih akhir alamat alamat setiap satu kepada ke, uh, kalimah-kalimah yang dia erok dengan al fari Yang pertama, al-arabul farni. Al-musanna. Yang kedua, jam'ul muzakkar salim. Yang ketiga, الأسماء الخمسة الأفعال الخمسة سنة الخمسة الخمسة ana dalam satu keadaan bismillahirrahmanirrahim ladila yang sahih fi dalam satu keadaan an mudhari tujuh tujuh benda ni dia akan i'rab dengan alamat fariah tapi kita tak detailkan lagi musanna ketika rafa' dengan apa nasab dengan apa khofad dengan apa tapi musanna ketika tiga keadaan dia i'rab alamat fariah jamak mudzakkar saya ketika tiga keadaan dia i'rab dengan alamat fariah asma al ketika ketika tiga keadaan dia akan i'rab dengan fariah apa Af al begitu juga jamak mana salim satu keadaan ketika dia nasab sahaja ketika dia rafa' dan khafat alam asli lah tapi ketika dia nasab dia nasab dengan kasrah fi halati nasbi mulai dia salif fi halati khafdi fi mudari mutalaqi ni fi halati jazmi dia tak jazam dengan sukun tapi dia jazam dengan Azam huruf Ilah Okey Satu, dua, tiga dan empat Kalau tiga, tiga keadaan Dia akan dengan Arab Alamat fariah. Lima, enam dan tujuh tu Hanya dalam satu keadaan je dia, dia akan dengan Arab Alamat Dengan alamat fariah. Itu kita panggil Al-A'rabul Fa'iyah Itu pecahan secara kasar Al-A'rabul Asli dengan Al-A'rabul Fa'iyah Jadi dia mawati -um, Arab ada berapa semuanya? Nombor 8 kita tambah isim mufrad tadi, nombor 9 kita tambah jamak taksir. 10 tambah fi'il mudhari' sahih akhir. Okay. Ini dalam 10 lah mawadi' oleh Arab. Mawadi' oleh Arab dalam 10. Okey, pilih saya nak.